Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman qurribna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbil alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bacaan majlis yang keempat bacaan kitab Al-Muntaqa al-Imam Ibnu Jarud rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi qal ma jaa'a fi at-taba'udi lil khala. La haddatsana Muhammad ibn Yahya la haddatsana Zaid ibn Harun la haddatsana Muhammadun ani ibn Amr an Abi Salamah an al-Mughirah ibn Syu'bah radhiyallahu anhu annahu qala kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi wa kana idza dhahaba li hajatihi ab'ada fil madhhab. Kita baru saja menghabiskan bincangan sebelum ini kenaan dengan perkara yang mewajibkan wudu dan kaedah berwudu, bagaimana yang disebutkan oleh dalam berbagai hadis-hadis sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang ini kita nak masuki bab yang baru sebenarnya. Bab yang baru itu bab kenaan dengan hukum hakam masuk ke tandas. Mulai daripada adab-adab dia, bacaan yang kena dibaca, lalu hukum hakam istinja dan lain sebagainya. Nah, dimulakan dengan bab maja'a fit taba'udi lil khala. Apa saja riwayat-riwayat atau hadis-hadis yang diriwayatkan daripada Nabi SAW berkenaan dengan taba'ud lil khala. Taba'ud lil khala maknanya kalau kita nak buang air besar, kena menjauh, ya, jangan dekat. Ini masuk bagian daripada adab dalam buang air. Kita meriwayatkan hadis dari haddatsana Muhammad bin Yahya, sering lalu beliau adalah Az-Zuhli. Haddatsana Yazid bin Harun. Yazid bin Harun pun seorang ulama besar, imam musnid, perawi yang sangat hebat, yang sangat siqah. Nanti kita akan bincang dalam kesempatan yang lain. Tapi sekarang ini cukup untuk kita ketahui bahwa beliau adalah seorang perawi yang siqah dan imam. Qala haddatsana Muhammad yakni Ibn Amr. Muhammad bin Amr riwayatkan daripada Abu Salamah an al-Mughirah bin Syu'bah. Biasanya riwayat Muhammad bin Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah. Sangat banyak silsilah yang masyhur. Muhammad bin Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah, antaranya hadis yang masyhur dengan isnad yang macam ni adalah hadis tataftariqu ummati ala bid'ain wa sab'ina firqatan, riwayat daripada Muhammad bin Amr bin Abi Salamah, Muhammad bin Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah. Yang sering menjadi permasalahan adalah Muhammad bin Amr ni darjat dia apa? Darjat dia seperti apa? Nah, menurut kebanyakan ulama, beliau adalah berdarjat hasan sampai ke darjat thiqah, lah sampai imam besar macam Zuhri ke. Tapi dia masyhur meriwayatkan hadis dengan kadar kualiti riwayatan dia tersebut okulat, jatuh ke dhaif, naik ke sahih sangat. Justru untuk Bukhari dia tak masuklah negeri dia. Muslim dia masih kadang-kadang dimasukkan Muslim sekali-sekala. Dan banyak para ulama mengatakan bukan masluk di dalam Muslim pun dalam ihtijaj, tapi dalam mutaba'at dan syawahid. Justru apabila Imam Hakim meriwayatkan hadis ini, lalu beliau mengatakan sahih ala syarat Muslim, Imam Muslim meriwayatkan hadis ini, lalu beliau mengatakan hadisun sahih ala syarat Muslim, sahih mengikut syarat Muslim. Dikritik oleh ramai ulama. Antaranya adalah pentakhrij kitab ni. Kitab Muntaqa Ibnu Jarud ni ditakhrij oleh Syekh Abu Ishaq Al-Huwaini. Beliau adalah murid Syekh Albani yang ada di Mesir. Dan apabila beliau mentakhrij hadis ini, kemudian menukil kalimat oleh Imam Al-Hakim, beliau berkata, Hakim mengatakan sahih ala syarti Muslim
wa wafaqahu Zahabi. Lalu Zahabi muwafaqah dengan Imam Muslim. Ini kata Syekh Abu Ishaq lah. Jadi beliau memahami ucapan Zahabi muwafiq menurut pandangan Imam Al-Hakim. Apa kritikan Syekh Abu Ishaq? Beliau kata hadza da'buhuma. Istilah kita biasalah dia cakap macam itu selalu. Itu bahasa kita lah. Hadza da'buhuma wa Muhammad ibn Amr innama akhraja lahu Muslimun fil mutaba'at wa laysa fil usul la yakunu ala syarti. Muhammad bin Amr ni dikeluarkan oleh Muslim dalam mutaba'at, bukan dalam usul. Justru boleh kita kata syarat Muslim. Betul, ucapan itu betul. Kalau kita nak sebut perawi ini ala syartil Bukhari, ala syart Muslim misalkan, kita kena yakin dulu bahwa perawi tersebut disebut oleh Bukhari di dalam kitab dia, disebut oleh Muslim dalam kitab dia, dalam bentuk ihtijaj, berhujjah, jadikan hujjah, jadikan usul. Adapun kalau Imam Bukhari sebut perawi itu sebagai mutaba'at, sebagai syawahid sahaja, maka tak boleh kita katakan ini syarat Bukhari. Itu betul, dan itu disebutkan oleh Imam Ibn Salah dalam Muqaddimah, nanti kita sudah baca atau kita sudah pernah lepas. Rasanya nanti kita akan lalu perkara itu. Imam Ibn Salah sebutkan disebut syarat Bukhari atau syarat Muslim, maka perawi tersebut bukan setakat hanya ada saja dalam Bukhari dan Muslim, tapi kita kena pasti bahwa perawi itu diriwayatkan oleh Bukhari ihtijajan sebagai hujjah, diriwayatkan oleh Muslim sebagai hujjah, bukan hanya setakat mutaba'at dan syawahid. Nah, ucapan Syekh Abu Ishaq, sikitlah kita nak kritik sikit. Apabila beliau mengatakan hadza da'buhuma, ini biasalah hakim cakap selalu macam ni, maknanya menunjukkan bahawa hakim mutasahil juga mengatakan hadis sahih padahal tak sampai derajat sahih, mengatakan hadis ni syarat Muslim padahal bukan syarat Muslim. Tapi kritikan Abu Ishaq bukan hanya kepada hakim sahaja, kepada Zahabi juga, betul tak? Sebab dia katakan ada Abu Huma dan Hakim dia katakan wafaqahu Zahabi. Nah, Anda sikit nak urai sikit kenaan dengan apa yang disebut dengan muwafaqah Zahabi ini. Ini pernah menjadi isu besar dalam wacana hadis moden, which ada setengah buat tulisan khas dalam perkara ini, yaitu berkenaan dengan satu istilah yang menjadi sangat popular di kalangan al-hadis mutaakhirin, yaitu apabila dia menukil daripada ucapan al-Hakim dalam Mustadrak, lalu nukil juga daripada Zahabi. Lalu mereka faham bahawa nukilan daripada Zahabi itu adalah muwafaqah bagi Muslim, bagi al-Hakim. Sebelum itu kita kena tahu dulu apa background dia, sejarah dia. Sejarahnya adalah Imam Hakim menulis kitab Mustadrak yang ditujukan atau objektif buku ini adalah untuk menghimpun hadis-hadis sahih yang tidak terdapat dalam Sahih Bukhari dan Muslim, betul tak? Dan dia berusaha untuk memasukkan hadis-hadis yang sahih macam Bukhari, syarat Bukhari, macam syarat Muslim, atau sahih saja tidak termasuk syarat Bukhari dan Muslim. Dan para ulama melihat usaha tersebut baiklah. Secara asalnya niatan itu sangat baik, sangat bagus. Cuma hakim tidak mampu mencapai objektif dia. Bukti daripada hadis-hadis tertentu yang dia katakan sahih, padahal tidak sahih. Dia katakan ala syarat Bukhari, tapi tak masuk syarat Bukhari. Nah, perkara ini khilaf di kalangan para ulama, dan Imam Hakim pun tahu bahwa beliau tak sampai target beliau, objektif beliau, dan beliau pernah menyebutkan dalam salah satu kitabnya, mungkin karena usia yang terlalu tua dan lain sebagainya kan, apabila berjumpa dengan Al-Khalili dalam kitab Al-Irsyad, Khalili mengatakan dia suka bermuzakarah dengan Al-Hakim. Lalu Hakim selalu katakan, sekarang ni kalau nak muzakarah dengan saya kena rujuk buku dulu, tak macam dulu.
Ini menunjukkan bahwa beliau sudah macam dulu lagi muda kan, dan hakim memang apa namanya besar sejak umur berapa tahun sampai juga dia ramai ulama datang ke Al-Hakim belajar. Nah, poinnya adalah kitab Al-Mustadrak niat objektif dia tak tercapai. Lalu Al-Hakim Zahabi menulis buku yang ditulis sebagai Talkhisul Mustadrak. Apa makna talkhis? Talkhis ringkasan. Dan ini proyek Zahabi. Dia selalu buat ringkasan buku-buku besar. Dia ada ringkasan Sunan Kubra, dia ada ringkasan apa namanya kitab-kitab yang lain, termasuk Al-Mustadrak ringkas. Itu disebut Talkhisul Mustadrak. Nah, manhaj Zahabi dalam Talkhis Mustadrak, nama pun talkhis kan, ringkas kan. Maknanya dia akan sebutkan hadis, lalu dia akan sebutkan ucapan Al-Hakim. Itu yang penting, hadis dan komen hakim. Hadis, komen hakim. Nah, setengah hadis yang dikomen oleh hakim, Zahabi dan nampak sangat bahwa hadis itu maknul, dia terus komen. Setengah dia nampak sangat teruk sangatlah. Jadi tak payah saya buat kajian lagi, saya tak payah buat takhrij lagi, saya sudah nampak ini maudhu. Saya sebut maudhu. Tapi kebanyakan dia tak komen, sebab dia cuma ringkas saja. Nah, ini yang kemudian apa yang berlaku, Zahabi sebutkan hadis, terus sebutkan apa yang dikatakan oleh hakim, betul-betul yang disebut oleh hakim. Nah, ulama yang kemudian apa namanya memahami ucapan perbuatan Zahabi ini adalah apabila dia sebutkan ucapan Al-Hakim, mana ucapan hakim, maknanya dia setuju. Sebab kalau dia tak setuju, dia akan komen. Gitu loh. Itulah lahir kemudian istilah Sahahahul Hakim wa aqarrahu Zahabi, atau Sahahahul Hakim wa wafaqahu Zahabi. Nah, isunya kemudian Imam Zahabi sendiri sebut dalam kitab As-Siyar, Siyar A'lam Nubala, apabila sebut bincang tentang apa namanya Jamal Hakim, dia katakan saya sudah buat kitab yang meringkas Al-Mustadrak, lalu dia katakan wa ma zala yu'wizu amalan, tapi masih perlu kerja lagi, maksudnya masih perlu lagi dikaji buku-buku itu. Dia bukan buku final untuk orang ambil pandangan apa namanya hakim, ambil ingat bahwa itu adalah tujuan daripada saya dan lain sebagainya. Sendiri disebut wa mazala yu'wizu amalan, masih perlu lagi untuk dikaji, belum selesai lagi istilah kita lah. Nah, akan tapi bermula selepas Imam Ibnu Hajar, lalu kemudian dikembangkan oleh Suyuti, lalu dilanjutkan lagi oleh Abdul Rauf Al-Munawi dalam berbagai buku dia. Abdul Rauf Al-Munawi dia punya banyak buku tentang takhrij kan dan syarah hadis. Dia sering sangat guna kalimat wafaqahu Zahabi, aqarrahu Zahabi, sampailah seolah-olah istilah itu sampai sekarang. Seolah-olah Zahabi kalau nukil ucapan hakim, ikrar, dia setuju kepada pandangan Al-Hakim tersebut. Padahal sekali lagi Zahabi asalnya bukan setuju, dia talkhis, dia ringkas. Nah, perkara ini pun berlaku dalam berbagai kitab takhrij zaman sekarang. Kita akan boleh nampak perkara ini, ucapan aqarrahu Zahabi banyak dalam kitab Syekh Albani, dalam kitab wafaqahu Zahabi dalam Syekh Albani, dalam masuk sekarang dalam murid Syekh Albani yaitu Syekh Abu Ishaq Huwaini dan lain sebagainya. Istilah aqarrahu Zahabi dan wafaqahu Zahabi bukan cuma kalangan apa namanya Syekh Albani dan apa namanya Abu Ishaq, dari kalangan sufi macam Al-Ghumari, Ahmad Ghumari, Abdullah Ghumari pun guna istilah itu. Jadi seolah-olah dia jadi common mistake di kalangan ahli hadis modern. Barulah kemudian ada satu kajian mempermasalahkan masalah ini. Apa namanya, salah satu buku yang antara yang pertama ditulis untuk mengkritik istilah ini adalah bertajuk Iyaka wal Iqtirar Fima Nusiba ila Zahabi minal Muwafaq wal Iqrar. Dia apa namanya kaji dan dapati bahwa sebenarnya muwafaqah itu bukan muwafaqah, ikrar itu bukan ikrar sebenarnya.
tidak boleh kita kritik Zahabi sekali dengan satu package dengan Hakim. Apa buktinya? Kadang hadis yang disebutkan oleh Hakim, so-called diikrar oleh Zahabi, Imam Zahabi dalam lain kritik, mahal. Dan perawi yang sama dalam hadis itu, kadang dalam kitab Zahabi yang lain bincang tentang perawi dhaif, du'afa, dia sebut dan kritik. Dan katakan bahwa hadis itu lemah. Kan kita katakan, Zahabi ini dalam kitab ini macam tu, dalam kitab itu macam ni, itu kan. Pernah bertemu dan macam stable dalam perbincangan. Justru yang berlaku adalah kita tak boleh kalahkan Zahabi, tapi kita katakan bahwa ini bukan muwafaqah, ini tarkhis, ini ringkasan sahaja. Dan itu antara satu buku yang pertama Iyyaka wal Ittirab. Juga ada buku karangan berbagai pengaji lain yang bincangkan perkara ini. Satu orang tokoh dari bukan buku biasa dari Aljazair, dari Maghrib. Syekh Duais pun tulis buku juga tentang muwafaqah Zahabi. Dan ada beberapa buku lain, saya ingat ada dalam kurang daripada 3. Sekarang buku-bukunya. Nah, bagi Anda sekarang, bagi kita sekarang nih yang sudah belajar hadis dan tahu perkara ini, di sini kena dihentikan. Di sini kena dihentikan. Apalagi kita seolah-olah memandang Zahabi macam aktif dalam perkara ini. Dan Zahabi adalah Zahabi. Menurut Anda dia punya kelebihan yang sangat hebat. Nah, itu yang pertama apabila kita bicara tentang hadis ini. Di segi matan, Muhammad bin Amr bin Alqamah, Muhammad bin Amr daripada Abu Salamah an Mughirah bin Syu'bah, beliau mengatakan ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi wa kana idza dhahaba li hajatihi ab'ada fil madhhab. Mughirah, saya pernah ikut bersama Nabi dalam satu perjalanan safar, dan apabila baginda dhahaba li hajatihi, untuk melakukan hajat, ab'ada fil madhhab, baginda menjauh daripada tempat untuk melakukan perkara tersebut. Maknanya ini adab yang disebut oleh Nabi SAW, dilakukan oleh Nabi kalau nak buang air besar, maka kita kena menjauh. Jangan sampai para fuqaha mengatakan menjauh itu ukurannya macam mana? Ukuran jauh itu adalah terdengar suara atau cium bau yang tak nampak oleh mata. Dikira sebagai jauh lah. Jadi kalau masih cium bau, maknanya masih belum jauh lagi, ya kan? Dan kalau masih terdengar suara pun masih belum dikira jauh lagi. Menariknya ada pandangan Imam Ibnul Munzir. Anda selalu nukil Ibnul Munzir kan? Dan Anda cadangkan memang Haji Ibnul Munzir di antara orang yang sangat hebat dalam bahasan fiqh hadis, mulai dari sahih dan tad'if dia pun hebat, dan dalam fiqh hadis apalagi dia punya kelebihan yang sangat hebat dalam kalangan. Dalam kitab Al-Awsat, Imam Ibnul Munzir mengatakan bahwa galakan untuk menjauh daripada pandangan, menjauh dalam buang air ini adalah digalakan untuk buang air besar. Buang air besar. Sedangkan buang air kecil, kencing, berbagai hadis menunjukkan bahwa baginda Nabi SAW pernah menjauh. Minta sahabat tutup saja kan. Maknanya kencing dengan buang air besar berbeza. Dan nanti kita akan dapat juga dalam kitab Muntaqah ini satu bab khas yang berbincang berkenaan dengan Nabi SAW kencing dalam tempat yang dekat. Bab yang ke-17, rukhsah fil bauli qa'iman wa qurban nas. Berapa bab sebab ini? 1, 2, 3, 4, 5 bab selepas nih. Ada rukhsah fil bauli qa'iman wa qurban nas. Ada keringanan untuk kencing berdiri dan dekat manusia. Betul tak? Jadi beza dengan khala digalakkan jauh, tapi kalau buang air kecil kencing
dibenarkan dekat. Macam mana pun tetaplah yang paling baik buang air besar, buang air kecil jauh, betul tak? Sampai tak ada orang nampak sama sekali, itu yang paling bagus. Yang berikutnya, al-qawlu 'inda dukhulil khala'. Qala haddatsana Abu Ja'far Ibn Sa'id Ad-Darimi, qala haddatsana An-Nadhr, qala haddatsana Syu'bah, qala haddatsana Abdul Aziz ya'ni Ibn Suhaib, qala sami'tu Anasan radhiyallahu anhu annahu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-qala'a qala Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bab yang berikutnya adalah kenaan dengan qaul inda dukhulil khala'. Ucapan apa yang kita kena ucapkan apabila masuk dalam tandas. Dia mendapatkan hadis daripada Abu Ja'far Ibn Sa'id Ad-Darimi, nanti kita bincang beliau, salah seorang ulama siqah daripada guru Ibnu Jarud. Beliau mendapatkan daripada hadatsana Nadhr. Nadhr adalah Nadhr Ibn Shumail. Nadhr Ibn Shumail, imam siqah min rijal Bukhari dan Muslim, juga pakar dalam bahasa Arab, Arabiyah, dalam bahasa Arab. Dan dia juga adalah antara murid rakat Syu'bah bin Hajjaj. Dan sekarang dia meriwayatkan daripada Syu'bah. Qala hadatsana Syu'bah, qala hadatsana Abdul Aziz ya'ni Ibn Suhaib, juga imam besar di Basrah. Qala sami'tu Anasan radhiyallahu anhu. Dari segi rijal tak ada isu, bahkan hadisnya sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nah, Abdul Aziz bin Suhaib berkata, sami'tu Anasan radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala' qala Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Rasulullah SAW apabila masuk ke dalam tandas, beliau bersabda, mengucapkan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dari segi isnad tak ada isu, dari segi kesahihan dia disahihkan oleh muttafaq alaih Al-Bukhari dan Muslim. Jadi kita tak payah bincang terlalu panjang hadis ini. Apa pengajaran dalam matan hadis ini? Pertama adalah sunat untuk doa sebelum masuk dalam tandas. Semua pun tahu kalau itu. Dan tak ada khilaf setawana untuk kita melaksanakan perkara ini. Di kalangan fuqaha. Jadi syaratnya adalah baca doa sebelum masuk, bukan baca doa ketika kita masuk. Dan apa makna al-khubus wal khaba'is? Khubus di Imam Ibnu Munzir apabila mensyarahkan hadis ini, dan dia nukil daripada Imam Abu Ubaid Harawi, seorang pakar ahli lughah. Dia berkata al-khubus yakni asyarr. Khubus maknanya adalah keburukan. Perkara-perkara yang buruk itu namanya khubus. Dan khaba'is jamak daripada khabis. Khabis adalah orang yang satu makhluk yang secara zatnya jahat, namanya khabis. Khaba'is jamak daripada khubus tu, daripada khabis tu. Dan kata Imam Abu Ubaid yang maksud adalah syayatin. Syayatin ini adalah apa namanya? Dan Anda pernah selalu bincangkan apa yang dimaksud dengan syaitan dalam berbagai hadis Nabi SAW. Dan konsep syaitan ini, kalau kita coba jamak berbagai hadis dan berbagai ayat Quran dan hadis kita kumpul untuk kita sampai ke kesimpulan apa konsep syaitan menurut Islam sebenarnya. Sebab selama ini syaitan, konsepsi kita mengikut tradisi kita masing-masing itu tak? Kita bayangkan dia adalah satu makhluk spiritual yang menyeramkan dan menakutkan dan mengganggu kehidupan. Coba buat satu kajian kenaan dengan konsep syaitan yang diambil daripada Quran dan Sunnah direct. Jangan guna image kita, tapi guna apa konsepsi itu di kalangan di kalangan bangsa Arab di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan secara amnya, menurut Anda lah, kalau kita nak kumpul semua hadis-hadis dalam perkara ini, syaitan dia bukan selalu berbentuk spiritual. Hakikatnya adalah setiap yang memberikan, menyebabkan kotoran, penyakit, mengganggu kehidupan manusia secara spiritual, fisikal sekalipun, itu dikira sebagai syaitan.
Itu Nabi pernah menyebut Al-Kalbul Aswad syaitan, betul nggak? Anjing hitam syaitan. Nabi pernah mengatakan juga al-mutafir wahdahu syaitan, orang yang musafir sendiri adalah syaitan. Kenapa? Sebab membahayakan diri sendiri. Dan berbagai sifat-sifat lain, lagi mana dia membahayakan manusia, maka dia adalah masuk dalam kalangan syaitan. Mesti kena dikhaskan untuk satu bentuk spiritual saja. Dan Anda sampai tiba pada kesimpulan, termasuk germs, kuman-kuman adalah syaitan juga. Sebab Nabi menyebutkan dalam hadis, inna syaitana yabitu fi khaysyumihi. Sebab syaitan tinggal di pangkal hidung dia, betul tak? Syaitan tinggal di pangkal hidung. Kalau bentuk zaman sekarang kita mengatakan virus dan penyakit kuman dan lain sebagainya, betul tak? Justru kalau bangun tidur kena masukkan air, buang air, sebab syaitan tinggal di sini. Itu menunjukkan bahwa segala sesuatu yang membahayakan kehidupan manusia, kalau Nabi sebut sebab virus tinggal di dalam hidung, mantu siapa lah yang tahu, betul tak? Kita baru tahu kuman dan benda-benda yang tak nampak pada hari ini, melainkan dengan mikroskop itu baru tahu abad 19 saja. Di zaman Nabi belum ada lagi kata itu. Justru kalau Nabi sebutkan syaitan, satu bentuk yang Anda sebut, yang Anda kira adalah dia termasuk sebagai jawami'ul kalim. Yaitu satu lafaz yang Nabi sebutkan, impact dia sama orang dahulu dengan orang sekarang. Dua-dua faham. Jawami'ul kalim. Kalau Nabi sebutkan virus pada zaman itu, orang zaman sekarang paham, zaman dulu tak paham lah. Tapi kalau Nabi sebut syaitan secara am saja, orang zaman dahulu paham bahwa benda ini sesuatu yang membahayakan kehidupan dan kesehatan. Orang zaman sekarang pun buktikan bahwa perkara itu memang membahayakan kesehatan. Ini menunjukkan bahwa satu jami'ul kalim bukan cuma jami'ul kalim, ulama selalu sebut apa kan? Oh, satu lafaz yang makna dia banyak, dia besar. Itulah jami'ul kalim. Dan kalau nak kumpul hadis-hadis yang macam ni, dia bukan setakat hadis tapi konsep, kalimat-kalimat yang boleh kita kumpulkan dan kaji satu persatu. Hadis yang kedua. Hadis yang ke-15. Tepatnya masa berlalu, udah pukul 5.42. Rahiyah istiqbalil qiblati lil ghaib wal bauli wal istinja. Bab rincian atau larangan untuk menghadap kiblat apabila buang air besar, kencing dan istinja. Haddatsana Yusuf ibn al-Qattan. Qala haddatsana Abu Muawiyah wa Waqi'un wa Muhammad ibn Fudail. Qala Yusuf wal lafdhu lid-Darir. Qalu haddatsana al-A'mash an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid qala qila li Salman radhiyallahu anhu qad 'allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'ah la ajal laqad nahana an nastaqbila al-qiblata bi gha'itin aw bawlin aw nastanjiya bi aymanina aw yastanjiya ahaduna bi aqalla min salasati ahjar wa alla yastanjiya ahaduna bi raji'in aw azmin. Ada 4 hadis dalam bab ini. Qala haddatsana Abu Sa'id Abdullah bin Sa'id al-Ashaj. Qala haddatsana Uqbah yani ibn Khalid. Qala haddatsana Ubaidullah yani ibn Umar. Qala haddatsani Muhammad ibn Yahya ibn Hibban an Wasi' ibn Hibban an ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala raqitu fawqa baiti Hafsah radhiyallahu anha fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdil hajat mustaqbila baitil maqdis mustadbir al-Ka'bah. Haddatsana Abu al-Azhar Ahmad ibn Abi al-Azhar. Qala haddatsana Ya'qub yakni ibn Ibrahim ibn Sa'ad. Qala haddatsani Abi an ibn Ishaq. Qala haddatsani Aban ibn Salih an Mujahid an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma annahu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahana
an nastadbira al-qiblata aw nastaqbilaha bi furujina idza akhraqna al-ma. Thumma qala qad ra'aituhu qabla mautihi bi'am yabulu mustaqbil al-qiblah. Haddatsana Muhammad bin Yahya qala haddatsana Safwan bin Isa an al-Hasan bin Zakwan an Marwan al-Asfar qala ra'aitu ibn Umar wa anaqa rahilatahu mustaqbil al-qiblah thumma jalasa yabulu ilaiha. Qultu Aba Abdurrahman alaysa qad nuhiya an hadha? Qala bala innama nuhiya an dhalika fil qada idza kana bainaka wa bainal qiblati man yasturuka fala ba's. Jadi satu bab mengandungi 4 hadis. Apa kaidah kita sebelum ini? Sebelum ini Anda saya sebutkan satu bab mengandungi 4 hadis atau lebih daripada itu. Kita kena tengok apa objektif Ibnu Jarud nih. Dia susun begitu aja. Mesti ada sebab, betul tak? Mesti ada sebab kenapa beliau susun hadis ini. Pertama, ada sebab dia masukkan 4 hadis dalam satu bab. Bab yang lain cuma satu-satu saja, betul tak? Lalu kemudian kita akan tengok sama ada susunan menunjukkan nasakh, menunjukkan bahwa hadis yang pertama dinasakh oleh hadis yang kedua, atau menunjukkan taksis, hadis yang pertama mengandungi hukum umum lalu ditaksis oleh hadis yang kedua dan seterusnya, ataukah mengandungi isu daripada sanad dia, menunjukkan ta'lil. Hadis yang pertama nampak macam sahih, hadis yang kedua menunjukkan illah hadis tersebut. Dan ini adalah manhaj Ibnu Jarud, bukan beliau seorang yang buat. Ini adalah manhaj Imam Nasa'i dalam kitab Sunan. Ini juga manhaj Imam ramai lagi hadis yang lain. Justru Anda selalu kadang kalau kita nak baca kitab hadis karangan mutaqaddimin berbeza dengan kitab hadis karangan mutaakhirin. Karangan mutaakhirin kadang dia susun hadis, nasub hadis itu belum nampak sangat. Cuma seolah-olah setiap hadis asing daripada hadis berikutnya, betul tak? Itu yang kita baca kalau baca kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi misalkan, dia akan tengok mungkin ada satu hadis dengan ada kaitan dengan hadis sebelum atau sesudahnya, tapi secara amnya ada kaitan. Justru kita kalau nak mengaji, baca hadis tersebut, mengajar minggu ini, minggu depan hadis yang berikutnya, masih oke lagi. Tapi kalau kita mutaqaddimin tak boleh. Hadis ni kita baca mesti ada kaitan ke hadis berikutnya, dan kita kena link dia, sebab itu tujuan nulis. Itu tujuan nulis. Macam tesis juga. Macam tesis juga. Masih ada senambungan. Kalau orang Arab disebutnya tasalsul mantiqi. Ada susunan logik setiap hadis dengan hadis yang lain. Ini yang coba kita kena analisis dalam kitab ini. Karena ini jarang sekali nampak pembacaan hadis yang macam tu. Pertama kalau anda baca kitab Sahih Bukhari, serius Sahih Bukhari dengan ambil ringan. Anda sering kecewa apabila orang mensyarahkan Sahih Bukhari, baca Sahih Bukhari macam hadis tak ada kaitan sama sekali dengan hadis berikutnya dan sebelumnya. Muslim lagi lah. Ya, setiap hadis ada kaitan dengan hadis berikutnya. Justru kita kena paham. Yang kurang pun kita kena tahu ini hadisnya usul atau mutawa'at, syawahid dan sebagainya. Dan kita pun jangan ambil ringan. Justru apabila kita nak pecah-pecah kitab menjadi susunan yang berbeza, lari. Betul tak? Sebab susunan itu sudah disusun dengan sangat baik oleh para muhaddisin. Oke. Sekarang kita nak tengok Muntaqah Ibnu Jarud. Imam Ibnu Jarud bincang kenaan dengan larangan menghadap kiblat untuk orang yang buang air besar atau kencing atau istinja. Hadis yang pertama itu hadis daripada Salman. Hadis ini sahih. Ini secara umum dulu lah. Hadis ini sahih, muttafaq alaih. Maksudnya hadis ini sahih, disepakati oleh para ulama dia sahih. Lalu kemudian hadis yang kedua pun sahih juga daripada Ibnu Umar.
Hadis yang ketiga ada masalah sedikit. Hadis yang keempat ada masalah banyak. Dari segi tertib kesahihan kita boleh nampak kenapa dia dahulukan hadis ini, dilanjutkan dengan hadis yang berikutnya. Betul tak? Itu dari segi kekuatan. Sekarang dari segi kandungan mata. Hadis pertama kita akan nampak larangan. Hadis Salman mengandungi larangan untuk menghadap kiblat ketika buang air besar, buang air kecil. Hadis yang kedua menunjukkan keharusan. Betul tak? Menunjukkan apa? Ini jelas bahwa dia nak tunjuk pada kita, saya tahu hadis yang melarang, saya tahu hadis yang mengharuskan. So, kalau kita boleh agak, apa pandangan Ibnu Jarud dalam perkara ini? Dia ambil pandangan itu melarang ke atau mengharuskan? Susunan menunjukkan perkara itu. Dan menurut bacaan Anda dalam kitab ini, dan seperti mana yang dibuat oleh Imam An-Nasa'i dalam Sunan, biasanya dia selalu letak hadis yang mu'tamad di belakang. Hadis yang mu'tamad di belakang. Jadi maknanya hadis yang pertama sahih, hadis kedua sahih. Maka beliau akan tunjukkan bahwa hadis yang pertama ini melarang, hadis yang kedua mengharuskan, pandangan saya adalah harus. Hadis yang ketiga nanti kita akan nampak dia mutaba'ah bagi yang mengharuskan. Yang keempat, makin jelas lagi, mutaba'ah bagi yang mengharuskan. Isyarat bahwa pandangan Ibnu Jarud dalam perkara ini adalah harus, bukan melarang. Jadi kita boleh nampak dari isyarat-isyarat tertentu. Kalau hadis dia tak banyak cakap, dia kasih isyarat. Sebab al-hur yakfihi bil asa, yakfihi bil isyarah, betul. Al-hur yakfihi bil isyarah, cukup dengan isyarah aja. You kena paham. Apa yang kena spoon feed, kena bagi tahu ini sahih hadis ya. Pandangan saya macam ni ya. Paham dengan isyarat saja. Terus hadis mutaqaddimin tak semua orang boleh baca. Dia kena ketelitian yang mendalam untuk boleh faham apa yang dimaksudkan. Oke, itu secara am. Sekarang kita tengok satu persatu. Hadatsana Yusuf bin Qur'an, hadatsana Abu Muawiyah wa Waqi' wa Muhammad ibn Fudail. Yusuf Al-Qattan meriwayatkan daripada 3 orang. Abu Muawiyah 1, Waqi' 1, Muhammad bin Fudail 1. Tiga orang ini makluman thiqah Imam Hujjah. Abu Muawiyah, Muhammad bin Khazim, Waqi' bin Jarrah, Muhammad bin Fudail bin Ghazwan juga thiqah, 3 orang. Qala Yusuf wal lafzu lid-dharir. Yusuf, lafaz ini saya ambil daripada salah satu orang nih, daripada 3 nih, bukan 3 lafaz nih, tapi salah satu saja, yaitu al-dharir. Siapa dharir? Abu Muawiyah, Muhammad bin Khazim. Al-dharir adalah Muawiyah. Abu Muawiyah imam hafiz di di Kufah, lalu tinggal di Baghdad. Qalu haddatsana al-A'mash. Mereka meriwayatkan daripada A'mash, imam al-Kufah. An Ibrahim an-Nakhai, imam juga di Kufah, imam ahli tabi'in, thiqah. An Abdurrahman bin Yazid, juga imam al-Kufah. Qal ila li Salman, ada orang berkata kepada Salman, yaitu Salman al-Farisi, sahabat Nabi. Qad 'allamakum nabiyyukum kulla syai'in hatta al-khira'. Jadi ini siapa yang cakap? Ada orang bukan Islam lah. Betul tak? Dia mengatakan seolah nak mempelai Salman. Nabi awak ni, dia nak ajarkan awak semua perkara ke? Sampai nak buang air pun dia nak ajar. Ini kelebihan Islam. Islam adalah mengajar semua aspek dalam kehidupan kan. Dan ini yang tak selesa orang yang nak ikut, nak bebas sofa atau kalau nak bebas. Sikit-sikit ada aturan, sikit-sikit ada aturan. Sebab Islam ini punya kaedah, semakin banyak aturan, semakin civilized orang itu, betul tak? Tengoklah, semakin apa bisa tamadun dengan tak tamadun? Nah, kalau kita tak nak ikut aturan, itu salah hidup di civilized society. So, semakin tinggi aturan, semakin banyak aturan, semakin civilized seorang, satu masyarakat. Islam dengan ukuran macam itu adalah yang paling tamadun, sebab sampai khira'ah pun ada aturannya, betul. Sampai buang air pun ada aturannya.
Apa kata Salman Ajal? Naam. Laqad nahana an nastaqbil al-qiblah bi gha'itin aw baulin. Nabi melarang kami menghadap kiblat dalam buang air besar atau kencing. Wa nastanjiya bi aymanina, juga melarang kami daripada istinja dengan tangan kanan. Aw yastanjiya ahaduna bi aqalla min salasati ahjar, juga melarang beristinja dengan kurang daripada 3 batu. Nanti kita akan bincang satu persatu berkenaan dengan namanya istinja ini, ada bab sendiri. Fokus kita sekarang adalah hukum menghadap kiblat, kan. Wa alla yastanja ahaduna bi raji'in aw 'azmin. Juga Nabi melarang beristinja dengan raji'. Raji' adalah kotoran, binatang yang sudah kering, namanya raji'. Walaupun bentuk dia macam batu, tapi tetap tak boleh digunakan. Aw 'azm, atau tulang pun dilarang. Nanti kita akan bincang benda-benda yang boleh diistinja letak dalam bab yang lain. Sekarang fokus kita adalah Salman nahana an nastaqbilal qiblah. Nabi melarang kita untuk menghadap kiblat. Hadis ini mengandungi larangan menghadap kiblat ketika buang air. Hadis yang kedua, riwayat daripada Ibnu Umar. Qala haddatsana Abu Sa'id Abdullah ibn Sa'id al-Ashaj. Qala haddatsana Uqbah ibn Khalid. Qala haddatsana Ubaidullah yakni Ibnu Umar. Ubaidullah bin Umar, imam Ahlul Madinah, macam Imam Malik, angkatan dengan Imam Malik, dan besarnya dia macam besar Imam Malik juga. Cuma Imam Malik lebih dia karena madhab itu kan kita kenal dia. Tapi dari hadis kurang hebat daripada Imam Malik. Ubaidullah bin Umar, dia murid daripada Nafi' juga. Haddatsani Muhammad bin Yahya bin Habban an Wasi' bin Habban, dua imam tabi'in thiqah, an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qal raqaitu fawqa baiti Hafsah. Saya pernah naik ke rumah Hafsah radhiyallahu anha. Hafsah adalah istri baginda Nabi. Jadi kebetulan Ibnu Umar naik atas rumah Hafsah. Ini kebetulan, sebab bukan sengaja dia nak mengintip, nauzubillah, bukan. Jadi saya pernah dengar satu orang apabila bincang tentang hadis ini, dia cakap Ibnu Umar sampai dia nak tahunya Nabi nak buang air macam mana, sampai dia naik ke atas rumah Nabi nak tengok Nabi. Adab lah macam tu, betul tak? Ini kebetulan dia naik, bukan ada urusan suatu nak betulkan atap atau apa. Kebetulan melihat baginda Nabi SAW tengah beristinja, bukan sengaja dia lakukan macam itu. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbil hajah mustaqbila Baitul Maqdis mustadbiral Ka'bah. Ibnu Umar, saya nampak Rasulullah SAW tengah buang hajat sambil menghadap Baitul Maqdis dan membelakangkan Ka'bah. Yang pertama Nabi larang, yang kedua Nabi buat. Jadi ta'arud antara menghadap perbuatan dan qaul dan fi'il. Nah, dikatakan bahwa setiap kali dia susun hadis yang kemudian itulah yang menjadi mu'tamad dia, betul tak? So, kita boleh nampak syarat itu dengan hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga menyokong hadis yang kedua. Hadatsana Abul Azhar Ahmad ibn Abil Azhar, qala hadatsana Ya'qub yakni Ibrahim bin Sa'ad, qala hadatsani Abi an Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ini adalah yang pertama Ya'qub bin Ibrahim bin Sa'ad, dan ayahnya Imam Ahlul Madinah juga. Ya'qub bin Ibrahim di Madinah, Ibrahim bin Sa'ad bin Ibrahim bin Sa'ad juga adalah seorang Imam Madinah, seangkatan dengan Imam Malik, tabaqah ke-7 dalam Ibnu Hajar. An Ibn Ishaq. Ibn Ishaq apa? Muhammad Ibn Ishaq, Imam Syekh al-Maghazi, dan hafiz juga dalam hadis, walaupun ada kalam berkenaan dengan sama ada hadisnya diterima atau tak, tapi kebanyakannya pergi kepada permasalahan akidah dia, Qadariyah, dan kebanyakannya isu adalah Qadariyah. Imam Malik pun pernah bincang berkenaan dengan Muhammad Ishaq, dan ulama melihat itu nafas al-aqran. Asalnya secara hifaz ada isu berkenaan dengan Muhammad bin Ishaq. Paling kurang pun kata Imam Zahabi dalam Siyar, kalaulah kita terima semua kritikan itu, maka paling kurang pun dia tak jatuh ke Hasan, dia tak jatuh daripada Hasan.
paling sampai jatuh ke dhaif, tapi sampai ke hasan saja. Dan a'immah dalam kutub sittah selalu berhujjah, selain Bukhari dan Muslim lah, dia berhujjah dengan hadis-hadis Muhammad bin Ishaq. Isu Muhammad bin Ishaq dari segi babat, kalau kita selesai berkenaan dengan adalah, yaitu sama ada dia menganut pahaman bid'ah atau tak. Dari segi babat, isu dia adalah dia suka menghimpun riwayat banyak, lalu disampaikan sekali saja. Ahli hadis selalu nak teliti macam tadi kan, riwayat Waqi' dari riwayat daripada Muhammad bin Fudail bin Ghazwan, riwayat daripada tiga orang Abu Muawiyah, lalu dia akan sebut ini riwayat siapa? Yusuf hadza lafzuli. Kalau ini maknanya ahli hadis dia nak walaupun tiga orang yang riwayatkan, lafaz itu lafaz siapa? Tapi Muhammad bin Ishaq dia suka riwayatkan hadis dari tiga orang, riwayatkan sekali ya. Jadi kita tak tahu lafaz itu dibezakan. Dan ini yang kemudian oleh hadis suka masalahkan berkenaan dengan bobot Muhammad bin Ishaq. Dan kenapa dia suka macam itu? Sebab kepakaran dia dalam Maghazi. Dia suka himpun riwayat-riwayat. Penting, yang jadi adalah macam ni. Ini lafaz siapa? Entah, yang penting berbagai sumber menunjukkan macam ni. Tak ada isu kenaan dengan Maghazi. Dia menjadi rujukan. Kalau kita pelak dia dalam Maghazi habislah banyak riwayat, sumber riwayat. Al-Haddatsani Aban ibn Saleh. Aban ibn Saleh kebanyakan a'immah katakan dia thiqah. Cuma Ibnu Hazm katakan laisa bil masyhur. Ibnu Abdul Bar katakan dhaif. Imam Ibnu Hajar dalam Tahzib at-Tahzib ada yang melemahkan Aban ibn Saleh sebelum kedua-dua orang ni. Dia cakap ini khata', salah. Dua-dua ni silap pandangan tu. Yang betul adalah Aban ibn Saleh thiqah. An Mujahid Imam Tabi'in, an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Sayyidina Jabir? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad nahana an nastadbira al-qiblah aw nastaqbilaha bi furujina idza akhraqna al-ma'. Kata Jabir, dulu kami dilarang oleh Nabi untuk membelakangi kiblat atau menghadap kiblat apabila buang air. Maqal qad ra'aituhu qabla mautihi bi'am yabulu mustaqbilal kiblah. Sebelum baginda meninggal dunia 1 tahun, saya nampak baginda menghadap kiblat. Maknanya apa? Hadis ini sokongan untuk hadis yang kedua tadi daripada Ibnu Umar, betul tak? Ibnu Umar nampak Nabi buat, Jabir nampak Nabi buat. Menunjukkan apa? Bahwa Ibnu Jarud nak tunjukkan bahwa perkara inilah yang diamalkan. Sebab inilah mutaba'at untuk riwayat Ibnu Umar. Ibnu Umar sendiri pun sahih lah riwayat itu. Tapi dengan mutaba'ah ini dia nak kasih seolah-olah makin kuat lagi pandangan. Nah, hadis yang keempat lagi juga menyokong pandangan hadis yang kedua. Walaupun ada sedikit masalah daripada sanadnya. Hadatsana Muhammad bin Yahya, hadatsana Safwan bin Isa, Anil Hasan bin Zakwan. Hasan bin Zakwan ini jadi isu. Kebanyakan ulama dia melemahkan Al-Hasan bin Zakwan. An Marwan ibn al-Asfar, thiqah, qal ra'aitu Ibnu Umar wa anakha rahilatahu mustaqbil al-qiblah. Thumma jalasa yabulu ilaiha. Saya nampak Ibnu Umar pernah anakha rahila. Anakha itu dia dudukkan unta dia. Jadi unta yang berdiri itu disuruh duduk sambil menghadap kiblat. Thumma jalasa yabulu ilaiha. Kemudian kencing menghadap ke unta tersebut, menghadap kiblat. Dia letak unta itu duduk di arah kiblat. Ibnu Umar lalu duduk kencing menghadap unta tersebut. Qultu, Marwan bin Asfar berkata, ya Aba Abdurrahman, wahai Abu Abdurrahman, Abdullah bin Umar, alaysa kunnuhiya an hadza? Bukankah kita pernah dilarang untuk ini? Maknanya Nabi melarang kita kencing menghadap kiblat? Qala bala.
innama naha dzalika nuhiya dzalika an dzalika fil fadha. Ibn Umar dilarang itu di tempat terbuka. Idza kana bainaka wa bainal qiblati man yasturuk la ba's. Tapi kalau ada benda yang menghalang engkau antara kiblat dan dirimu, maka mengapa? Jadi hadis ketiga menunjukkan apa? Larangan. Hadis yang pertama tidak mutlak. Hadis yang kedua seolah menasakh. Hadis yang ketiga jelas dia menasakh sebab tunjukkan itulah yang terakhir 1 tahun sebelum Nabi meninggal dunia. Jadi ada dating dia. Ini menunjukkan bahwa apa yang disebutkan oleh Ibn Umar itu berlaku selepas apa yang disebutkan oleh Salman. Jadi ini menunjukkan indikasi nasakh, betul. Hadis yang ketiga dia bukan nasakh tapi taksis. Jadi dia bukan mengharuskan menghadap kiblat secara mutlak, tapi mengharuskan dalam tempat-tempat tertentu dengan syarat-syarat tertentu. Nah, kalau kita nak tengok dengan para fuqaha dalam perkara ini, kita kan nampak kesimpulan itu tak lebih daripada itu juga. Salah satunya adalah coba tengok Imam At-Tirmidzi dalam kitab Sunan. Apabila bincang tentang hadis ini, beliau kata dia ambil pandangan para ulama, antaranya adalah Imam Asy-Syafi'i. Qala Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, kata Imam Tirmidzi, innama ma'na qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam la tastaqbilul qiblata bigha'itin wala baul, innama hadza fil fayafi wa amma fil qunufil mabniyati lahu wa amma fil qunufil mabniyah lahu rukhsah an yastaqbilaha. Jadi Imam Syafi'i paham hadis-hadis ini banyak semua. Beliau katakan larangan Nabi untuk menghadap kiblat innama hadza fil fayafi. Ini di tempat padang pasir terbuka, padang pasir, sungai dan tempat-tempat terbuka yang lain. Ada fil mabniyah, kalau di tandas-tandas yang dibina khas, lahu rukhsah fi an yastaqbilah. Boleh menghadap kiblat. Wa hakadza qala Ishaq ibn Ibrahim, kata Imam Tirmidzi. Begitu juga ini pandangan Ishaq ibn Rahuyah. So kita boleh nampak Ibnu Jarud macam pandangan Imam Syafi'i, macam pandangan Ishaq ibn Rahuyah. Dan kenapa Imam Syafi'i berpandangan macam itu? Sebab beliau tengok hadis-hadis yang banyak, bukan satu hadis saja. Ini jadi satu kaedah yang disebutkan oleh guru ana di Syria, Syekh Muhammad Naim Ar-Riksusi. Dia kasih kaedah, katakan apa? Jangan keluarkan hukum daripada satu hadis sahaja. Tak boleh kita keluarkan hukum terus direct daripada satu hadis. Kita kena kumpul hadis-hadis berkenaan, macam yang dibuat Ibnu Jarud sekarang. Lalu kita akan nampak sama ada hadis itu bersifat umum untuk semua orang, ataukah hadis itu bersifat khusus untuk orang tertentu atau case-case tertentu atau tempat-tempat tertentu. Imam Ahmad bin Hanbal juga punya pandangan lain, kata Imam Tirmidzi. Wa qala Ahmad bin Hanbal innamar rukhsatu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi istidbaril qiblah bi gha'itin aw baul. Wa amma istiqbalul qiblah fala yastaqbiluha. Kata Imam Ahmad, yang mengharuskan, yang Nabi bolehkan hanyalah membelakangi kiblat sahaja. Jadi membelakangi kiblat boleh, sebagaimana yang disebutkan oleh hadis Ibnu Umar, katakan. Ibnu Umar menyebutkan mustaqbila Baitul Maqdis mustadbiral Ka'bah. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa yang boleh walaupun di tempat tertentu adalah membelakangi kiblat. Tapi menghadap kiblat tetap boleh juga. Imam Tirmidzi, annahu lam yara fis sahra wala fil kunuf an yastaqbil al-qiblah. Seolah-olah menurut Imam Ahmad, sama ada di tempat terbuka ataupun tempat tertutup, menghadap kiblat tetap tak boleh juga. Jadi bezanya adalah Imam Syafi'i mengharuskan menghadap ke belakang kiblat dalam tempat yang tertutup. Imam Ahmad tak, membelakangi tetap, membelakangi boleh, menghadap tetap tak boleh, walaupun di tempat yang tertutup.
Dua-dua punya pandangan yang kuat dan dibina di atas hadis yang manhaj yang sama juga dalam perkara ini. Allah. Rasanya dah habis masa kita pukul 6. Itulah. Kalau kita jumpa semula pada masa akan datang. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Jadi dokter, yang ketiga masalah sikit dengan masalah banyak ni, masalah dekat perawi lah.